story telah London Network Daily Post. Menta perlong luar HP ke kubur. Syak terminit ke channel penbana kubur jom ke Raja Sabah berlok Sabah. Tong ini sengap. Ke YouTube account jom ke Sanrak TV. Kepa penbana kubur live. Ya ke report jom ke jingelang ke Raja Sabah berlok Sabah. Kalah syak penkut. Ke account jom ke Sunset TV ke syak suspend. Namar baka penkeng je ke YouTube community guidelines. Lara piwat ya gini ke channel ha YouTube. Kapan i 404 error kamut baka page kamdan syuk. Ke Sunset TV kaladap isu ya ke jingto bat ong ba. Ke YouTube account jongka ladap ya bha. Kadau ba letu ki katu kat ni ha ke kat santrik mentau penai February. Ke Sunset TV gong. Ke YouTube channel jongi ke syak hak. Ha ke port shiba jaman step ha ke kat santrik mentau penai February. Kentup ya ke live streaming. Lajar kata. Ke social media team jongi keloi ke lalek ya ke berengkam. Pat yok biang ya ke channel ha ke port kumba. Live aja 100 minit mestep. Ke Indian Computer Emergency Team. Ke nodal agency berjubab ya ke jingjia halor ke cyber. Kumju kila pikir ya ke Sunset TV. Ke YouTube kelas sedang ben penduk permanen ya ke security threat. Bat kini ke channel kan salong biang kat bakloi ke por. Uhe ke Sunset TV kumju ulawara ya ke jingi bat ke Google. Bal ada file ya ke komplain. Dang kini kisngi. U CEO barim juga IRST file Raja Sabah TV. U Gurdip Singh Sapal kumju ulawara ong ya ke Sunset TV management. Ban syem mi kena kam syakhmat bar ke YouTube. Kipapun kipapunan kam Twitter kena ada post si kedur juga dengan akaun bar syahak. Rengkat kedur bar kod Ethereum bar mipau ke screen. Kikatu kena kipapunan kam Twitter kumjuk kila sangak ya ke Google. Bar ke suspend ya ke Sunset TV YouTube akaun. Ke YouTube ke suspend ya ke akaun bar penmi ya ke spam message. Sensitive content bar talk bar lengkut bar ke ketin bar klamakor. Ya ke Sunset TV lalong try di ke Sorkar India. Ya kan ke YouTube channel la launch hau benai September arjar pui. Lashna ada ke bapanya so bat ke Raja Sabah TV. Bat ke Lok Sabah TV. Kublai Shibuan. Story telah London Network Daily Post.